sejak pukul 7 pagi tadi. 75 report. Semalam saya ID cakap 43 eh. If I not mistaken 43 report. Sudah naik kepada 75 report. Kita akan panggil empat yang semalam nama-nama yang Tan Sri sebut tu. Dan section masih lagi sama 124C 5505B dengan 233. Ya. Yeah? So yang that's the update lah. NGO, individu, parti politik itu pelbagai. Apa yang buat report? I do have the breakdown. Dia ada dua kategori. Satu political based personnel. Satu lagi just orang awam lah. Yeah, the breakdown nanti 31 political based personnel and 44 orang awam. Ya. Yeah? So yang lain tu is practically sama macam apa yang yang dihormati Ketua Polis Negara sebut semua. Tadi dakwaan Hamzah Zain ada buat laporan mengenai dakwaan berkenaan dakwaan pembangkang dakwaan itu kepada istana untuk jatuhkan kerajaan. I haven't have any detail on that yet. As I manage to get it, perhaps my officer will formulate for you. Yes, berapa tadi? 11. 11 lah, so my way.